Hai semua, saya Jana, property consultant daripada Oriental Kedah Realty. Hari ini saya nak share satu projek dekat Tasik Gelugo, iaitu rumah terasa tingkat. Korang nak tahu location dia kat mana? Location dia berdekatan dengan Taman Bersepadu. Okey, jom kita tengok spesifikasi rumah ni pula. Yang pertama, keluasan rumah ni 990 square feet. Dia ada dua type sebenarnya, satu type A, satu type B. Untuk type A, 990 square feet. Untuk type B, 1000 square feet. Korang nak tahu ada berapa bilik, ada berapa bilik air? Untuk rumah ni, kedua-dua type ada 3 bilik tidur, 2 bilik air. Okey, korang nak tahu apa layout rumah ni? Dia berbentuk Z. Kalau nak korang nak tahu harga dia berapa? Harga dia bermula daripada RM330,300. Untuk lebih lanjut, korang boleh contact saya Jana 019-55-421-98 ataupun korang boleh contact office kami di talian 012-568-5551.